Okay, ellipse. So dalam topik 4 ni, you akan ada 3 shape. Apa dia? Iaitu circle, ellipse. Okay, ellipse and parabola yang you belajar lah. Hyperbola is not your syllabus. Cikgu ada post kan video kalau perasan dekat dalam Telegram tu, yang ada satu cone, lepas tu ada satu plane tu dia cut the cone, right? So dia akan produce shape-shape yang ini. Okay. That's why namanya conic section, sebab dia daripada cone. Ellipse ni kalau nak tengok dia macam bentuk bola rugby lah. Dia bukan yang macam circle. Kalau circle bulat macam ni kan. Kalau ellipse dia macam bentuk yang ni, lonjong. Okay. Kalau circle, kalau circle kita nak faham kan, you mesti ada satu center. Bila you ada center, satu center, kalau you gerak ikut distance yang sama, you akan dapat circle. Ini inilah ni circle. Kalau ellipse dia lain sikit. Cikgu tunjukkan ellipse punya ni. Cikgu ambil ni daripada internet. Tengok ni ellipse. Dekat ellipse yang menariknya kan, nak membezakan ellipse dengan circle, ellipse pun ada center tau. Ellipse akan ada center kat sini. Eh, tak boleh sketch. Sekejap eh. Okay, ellipse akan ada center. Ellipse pun ada center, tengok. Katakan circle ada center kan. Ellipse pun ada center. So apa yang membezakan dia? Yang membezakan dia dekat ellipse dia mesti ada titik ni. Ini namanya titik fokus. Dengan ada yang titik fokus ni, that's why bentuk dia nanti dia akan jadi memanjang ke sini lah. Nampak panjang sini, sini pendek. Kalau circle, kan kita akan letak titik tu dekat tengah dan kita gerakkan dapat bulat macam ni kan. Itu circle. So kalau titik fokus awak macam ni, for example ini center. Titik fokus katakan dekat sini kan. Fokus kat sini. So ellipse macam mana bentuk dia? Bentuk ellipse akan dia macam ni lah. Manjang macam ni. Ini bentuk ellipse. So ada dua bentuk kat sini. Okay, tengok. Dia formula yang sama. Tengok eh, formula dia. X tolak H square over A square. Yang ni Y tolak K square over B square. Ni pun sama. Tengok ni sama dengan ni. Kan? Sama kan? Okay. Apa beza dengan circle? Okay, circle macam ni. Dia tunjuk kat sini eh. Okay, ni circle eh. Circle. Formula dia ialah X tolak H square plus Y tolak K square equals to R square. Ini circle. Tapi kenapa, okay, apa beza dengan ellipse? Tengok dekat ellipse dia ada ni. Dia ada A dengan B. A dengan B. Okay, apa A dengan B ni? Kat sini. Ini ialah jarak A. Ini ialah jarak B. This one is B. Yang ni pun B. Tengok. Okay, macam mana nak kaitkan semua benda ni kan? Tengok eh. Andai kata cikgu tanya awak eh. Andai katalah dekat A dengan B ni kan, kalaulah jarak dia sama, dia akan jadi apa? Kalau A dengan B jarak sama, dia akan jadi apa? Jadi circle. Yes, jadi circle. That's why kalau dekat equation ni kan, anda katalah A dengan B jarak sama, katakan ini 5, katakan ini pun 5. Kan kita boleh buat ni atas, jadilah radius. So dia benda yang sama lah. Nampak tak? Benda yang sama. Cumanya bila mana circle dia ada radius. Kenapa dia radius? Sebabnya jarak jarak dia sama. Ni sama, ni sama. Sama. That's why kita bawa naik semua yang kat bawah ni, bawa ni atas. Tapi kalau untuk ellipse, so tengok eh, beza kan. That's why dia ada define A dengan B. Sebab nilai A dengan B tu lain. Tengok macam ni. Tengok eh, that's why untuk awak nak bezakan circle and ellipse, benda paling penting ialah ni lah. Dekat ellipse dia ada benda ni. Yang ni dengan ni. Ni mesti satu. Okay, dia ada ni dengan ni, ni mesti satu. Okay, sekarang macam nak bezakan dua-dua ni? Formula sama, nak bezakan macam tengok kat sini. Kalau A lebih besar daripada B, kalau A lebih besar daripada B, inilah shape dia. Shape macam ni. Sebab kita faham A yang ni kan. So kalau A besar daripada B, shape macam ni. Kalau B besar daripada A, macam ni shape dia. Okay, ni B. Kalau B besar daripada A, ni shape dia. Boleh beza tak so far dua ni? Boleh. Okay, boleh. Nampak kan? Okay, good. So sekarang dia ada center, ni center, ini pun center lah sebab tengah-tengah kan. Okay, fokus berada pada major axis. Yang ni, ni panjang kan? Ni pendek. Okay, yang panjang ni namanya major axis. Major axis. So kalau kat sini, panjang dia mana yang ni lah? Yang ni. Nampak major axis. Yang pendek namanya minor. Minor axis. Yang pendek ni minor axis. Okay, fokus berada pada major.
Tengok, fokus memang berada pada major axis. Ini fokus. Kalau terbalik pun tak apa. Nak buat ni dua ni satu pun boleh. Tak ada masalah. Okay, so cikgu buat satu kat sini lah. Satu, ni dua. Okay, faham tak cerita dia? So ada center, ada center. Lepas tu awak tahu nilai A dengan B yang mana. Nilai A ialah yang sentiasa nilai A sentiasa pada pasti X. Macam nak hafal tengok kat sini lah. Kalau ni pasti ni X kan? Ni nilai A. Y nilai B. So kalau pada pasti X tu yang melintang tu A. Kalau yang menegak tu B. Fokus berada pada major. Okay. Sudah selesai dah. Sekarang satu lagi maklumat penting iaitu vertex. Vertex kat sini. Kalau ini F1 ni B1 lah. Ni vertex 1. Ni vertex 2. Ni vertex 3. Ni vertex 4. So, kalau dekat sini. Ini vertex 1. Vertex 2. Vertex 3. Vertex 4. Macam ni. Boleh tak? So ni lah ellipse. Okay. So ellipse mesti ada focus, center, vertex. Dan dia ada dua shape. Shape dia sama ada dia macam bola rugby yang menegak ni atau bola rugby yang melintang. Okay, sekarang cuba bagi quiz ni. Awak teka. Beritahu cikgu eh. Kalau ni equation ellipse, katakan bentuk awak pandang cikgu punya skin, awak jangan tengok nota awak eh. Okay, katakan bentuk macam ni. A besar ke B yang besar? B besar. B besar. Okay, good. B besar. Right? B besar. So kena faham tu dulu tau. Tu penting. B besar, A kecil kan. So kalau bentuk macam ni, of course lah A dia yang besar. A yang besar eh. So nilai A lebih besar daripada nilai B. Okay, tu dah faham. Okay, now. Kalau bentuk cikgu macam ni tadi, yang pertama ni. Okay, fokus dekat mana? Kali ni. Fokus dekat mana? B. Dekat paksi mana yang paksi Y. Eh, cikgu cuba bagi nombor. Cikgu bagi warna. Dekat warna hijau ni ke dekat warna biru? Cikgu punya fokus. Biru. Yes, biru. Kenapa? Sebab dia masih berada pada major axis. Kalau nak tengok, bayangkan gambar darjah ni. Saya nampak tak dia berada pada apa ni? Paksi yang major ni kan. So bila letak dekat situ, dia tarik. Dia akan dapat memanjang ke sana lah. So kena ingat lah. Memang sentiasa berada pada major. Major axis. Dan ni fokus berada pada major. Okay, sudah faham yang tu. Kita buat soalan. Okay, dah sebelum tu. Okay, satu lagi nombor tak ada. Ni, this one. C. Okay, apa itu C? C ialah ni. Okay, tengok eh. Cuba tunjukkan kat sini sikit. Kan awak dah tahu nilai A, nilai B kan? Okay, apa itu C? C ialah jarak di antara center pergi fokus. Di antara center pergi fokus ni ialah jarak C. C. Sebab fokus ni dia bukan tengah-tengah di antara center and vertex tau. Awak kena faham. This distance yang ni. Dengan ni tak sama. Okay. Fokus ni jarak dia, nak tahu jarak apa ialah nilai C. Macam yang dapatkan C, dapatkan C daripada formula ni lah. Dia daripada formula ni. Kalau A lagi besar, A square tolak B square. Kalau B lagi besar, tak. Kalau B lagi besar, B square yang tolak A square. Okay. So kiranya kalau cikgu buat fokus, jadikan ellipse kan. Ni ellipse kan. Ni ellipse. Ni center tau. Ni center. Center. Fokus tu dia bukan dekat tengah-tengah, bukan? Dia ada satu jarak. Katakan fokus tu somewhere here. So apa nak tahu jarak ni? Macam nak tahu jarak kat sini? Jarak ni ialah nilai C. Tu C kita. So kalau lah gambar ellipse awak macam ni, for example. Ni shape awak. Kan? Ni paksi major. Major axis. Minor axis. Ni center kan? Katakan fokus somewhere here. F1, F2. So macam mana awak nak tahu jarak di antara center pergi fokus ni? Dia ialah nilai C. Nilai jarak dia ialah jarak C lah. Jarak C. Okay, so cikgu ulang. Fokus ni dia bukan midpoint di antara vertex and center. Bukan. Tapi kalau center ni, center yang ni dia ialah midpoint di antara dua vertex. Tu betul. So far soalan tanya tak? Okay. Cikgu. Apa dia? Vertex tu macam mana eh? Okay, vertex ni macam bucu. Koordinat. Ni semua koordinat ni. Kita akan cari koordinat. Ni sini koordinat. Ni pun nanti ada koordinat dia sendirilah. So vertex ni ialah. Okay, vertex tu macam ni. Contoh kan kalau lukis macam ni kan. Ellipse. Vertex tu betul-betul dekat hujung ni. Katakan ni center kan. Center kat sini. Ini F1. Ini F2 kan. Kat baris yang sama dekat bucu ni, ni vertex 1. Baris yang sama, ini vertex 2. Dia bukan random tiba-tiba kat sini. Taklah. Dia dekat baris yang sama dengan
sebaris dengan ni. So sebaris dengan center ni pula akan ada apa? Vertex 3, vertex 4. Macam tu. Boleh? Okay. So semua ni dia akan represent koordinat. Kita akan cari koordinat dia nanti. Okay. So apa dia? Vertex. Contohlah vertex 1 dengan 2 tu tak kisah yang belah mana, kiri ke kanan. Tak kisah. Tapi selalu kita akan buat seragam lah. Contoh kalau awak define sini F2, ni F2 kan. So ni V2 lah. Senang permisi nak check. Kalau awak define ni F1, sini V1. Okay. Ini tak kisah 4, 3 lah, tak kisah. Mana-mana pun boleh. Okay. So yang paling penting kat sini, you kena faham ialah ellipse ni ada dua shape. Okay, dua shape. Satu melintang, satu menegak. Dan you kena faham lah nilai-nilai je lah. Kalau melintang tu apa yang lebih besar. Kalau menegak tu nilai apa yang lebih besar. Okay, tu step pertama. Okay, next kita proceed. Kita buat example eh. Okay, example 1. Find the center and the foci. Ada yang sebut foci, ada sebut foci. Tak kisahlah. Find the center and the foci of the ellipse. Okay. Kalau dia tak kata ini ellipse kan? Macam cikgu tahu ini ialah equation ellipse. Cikgu tahu ini equation ellipse sebab apa? Sebab nilai A ni, A square dengan nilai B square tak sama. Bila nilai tu tak sama, of course shape dia nanti sama. Shape dia, dia tak akan dapat radius yang sama lah. Andai kata cikgu buat macam ni for example X tambah 3 square tambah Y tolak 1 square bahagi 9 bahagi 9. Okay, awak rasa ni equation apa? Circle. Yes, equation circle. Kenapa equation circle? Sebab nilai A square dia dengan nilai B square dia sama. So bila sama, kan kita buat naik ke atas, dia radius lah, radius square. Okay, so tu dah faham. Okay, kita akan buat soalan satu. So you have X tambah 3 square per 9 tambah Y tolak 1 square per 4 sama dengan 1. So sekarang kita akan keluarkan maklumat dulu. Okay, maklumat apa yang awak ada from here, kita recall balik yang standard punya. Standard punya X tolak H square over A square tambah Y tolak K square over B square sama dengan 1. So daripada equation standard ni, kita sentiasa boleh keluarkan maklumat center. Center sama dengan circle, dia represent sebagai HK. Center, kita sentiasa boleh keluarkan maklumat A square dan maklumat B square. Ini memang kita boleh keluarkan lah daripada equation ellipse. So first kita keluarkan maklumat center dulu. So apa rasa center untuk soalan ni? Apa center? Center HK. So H kita apa? Dia sepatutnya negative X tolak 3. H. Yeah. Yes, negative 3. Good. So what is your K? 1. Satu. Okay, center. Ingat, sentiasa boleh keluarkan tiga maklumat ni eh. 1, 2, 3. Okay, ni baru maklumat pertama. Okay, apa kita punya A square? 9. Apa kita punya B square? 4. Macam mana orang ingat A dengan B? Kalau dia dekat atas ni X, inilah nilai untuk A square lah. Kalau ini Y, ini nilai untuk B square. 4 tu B square. Okay, sekarang dah settle. Okay, now. So, dia minta center and foci kan? Center dah dapat lah. Sekarang nak check foci. Okay, tengok sini. Cikgu selalu buat soalan ni, cikgu akan gambarkan dia punya shape. Cikgu tak hafal formula dia. It's up to you lah kalau you nanti discuss dengan kawan-kawan. Kalau rasa you nak hafal dia punya formula, you hafal. Okay, sekarang cikgu tanya awak. You have A square equals to 9 and B square is equals to 4. So you rasa shape dia, awak pilih kan, shape dia A ke shape dia B. Okay, beritahu cikgu. A. Sebab A besar, right? Okay, so cikgu akan gambarkan dalam bentuk, cikgu akan selalu lukis lah untuk cikgu faham. So ni shape dia. Okay, sekarang dah faham shape. So cikgu tahu major axis kat sini eh. So ni ialah major axis. Okay, apa nilai center kita? Center kita kat tengah ni lah. Center kita ialah, koordinat dia ialah apa? Negative 3, 1. Okay, ni center. Sekarang cikgu tahu dia ada fokus. Dekat ellipse mesti ada fokus. Itu yang membezakan dia dengan circle. So fokus dia major kan. So cikgu akan buat sini, ni F1. Sini akan ada F2. Cikgu nak check nilai fokus ni kan. Okay. So untuk check nilai fokus, cikgu akan tahu jarak. Jarak di antara center ke fokus. So macam cikgu tahu jarak center ke fokus, dia punya jarak ialah nilai C nanti. Cikgu akan check nilai C ni apa supaya cikgu tahu jarak dia kan. Okay. Sekarang kita nak faham satu benda. Kalau dia sebaris macam ni, dekat koordinat ni, koordinat mana yang akan berubah? X. Koordinat mana yang akan berubah-ubah? Yes, X akan berubah-ubah. Y akan sama. Okay, kalau tak faham, cuba buat macam ni untuk awak gambarkan. Ni X, ni Y kan?
Okay, for example, cikgu ada tiga titik yang sebaris macam ni. Tiga titik kan? So, kalau perasan, kalau titik Y dia ialah satu, tengok nilai X dia akan berubah-ubah. X akan berubah. Nampak? So, bila mana awak nampak awak punya fokus tu sebaris dengan center macam gambar rajah dekat sini, so awak dapat idea bahawa nilai paksi Y tak akan berubah. Tengok paksi Y cikgu semua sama. Satu, satu, satu. Yang akan berubah ialah apa nilai? Paksi X. Okay, sekarang. Kita nak cari C. So, how to find C? Formula untuk C ialah, okay, kita ketentukan dulu. Ini A lebih besar kan? So, kalau A square lebih besar daripada B square, untuk cari C square, kita akan guna formula A square yang tolak dengan B square. Ni formula dia. Okay. Andai katalah B square lagi besar daripada A square, how to find C square? You akan buat B square yang tolak A square. Tengok beza ni dua ni. So, you nampak logik lah kan? Of course, nilai yang besar tolak kecil. Mana mungkin awak nak buat nilai yang kecil tolak besar. So, ni kena ingat lah. Okay, so kita masukkan nilai sekarang. A square is equal to 9. Your B square is equal to 4. So, C is equal to 5, right? C square is equal to plus minus 5. So, C is equal to plus minus 5. So, bila mana kita kata C ialah distance, so of course C must be greater than 0. And your final answer, C is equal to set 5. Okay. So, bila dah dapat nilai C ialah set 5, sekarang tengok. Jarak, maksudnya jarak distance awak, C ialah jarak dia set 5. So, macam nak dapatkan koordinat dekat sini. Okay. So, ni kan negative 3 kan? Negative 3 kan? So, untuk dapatkan sini, dia akan jadi cukup besarkan sikit eh. So, kerana F2 ialah negative 3 tambah set 5, 1. Kita kan nak buat perpuluhan kan, awak biarkan nombor bulat tu. So, kan nilai asal kita tadi, koordinat X adalah negative 3, jarak dia ialah set 5. So, kita akan dapat negative 3 plus set 5. Untuk jarak F1, untuk koordinat fokus 1 ni pula, apa? Okay, ni negative 3, jarak sini pun set 5 juga. So, dia akan dapat sini, negative 3 minus set 5. Minus set 5. You punya koordinat Y ialah 1. So, inilah jawapan awak. Center dapat. Foci pun dapat. Macam mana? Respon? So, dia minta ni kan. So, jawapan awak macam ni lah nanti. Awak tulis lah jawapan awak. Ni pun dah okey lah. Dia dah nampak dah kan. In case kau nak susun. Awak buat jawapan awak ialah 3, 1. Lepas tu F1 ialah negative 3 tolak set 5, 1. F2 ialah negative 3 tambah set 5, 1. Haa, ni jawapan awak. Boleh tak? Boleh. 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 Baru satu soalan kan? So, nampak idea dia kan? So, kesimpulannya dalam soalan ni dia tak minta sketch pun. Tapi cikgu terus, cikgu suka sketch untuk gambarkan dekat mana dia punya position lah. Okay. Ada satu lagi cara iaitu hafal formula. Ah, ya, apa dia? Nak tanya apa? Dia negatif set 5 dengan positif set 5 tu sebab dia ada punca kuasa tepat tolak tu eh. Oh bukan, okey. Okey, yang negatif positif ni, okey jap eh. Okey, cikgu faham awak tanya apa. Yang negatif positif ni, masa awak ni eh. Negatif and positif ni eh. Okey, yang tadi kan, okey good. Terima kasih eh soalan tu. Okey, cikgu letak positif negatif ni bukan sebab ni. Ini sebab distance. Distance cikgu kena ambil yang positif. Itu jelas eh. Distance kena ambil yang positif. So sekarang tengok buat. Tengok cikgu tulis. Dua-dua ni cikgu buat negatif. Cikgu buat set 5. Jarak ni set 5. Jarak ni pun set 5. Katakan cikgu ada kat sini negatif 3. Jarak kat sini ialah set 5. Jarak kat sini pun ialah set 5. So macam cikgu nak dapat koordinat dekat sini. Okay. So untuk dapat koordinat dekat sini. Kat sini. Negatif 3 tambahlah set 5. Kan? Then something lah. Cuma dapatkan point ya. Dapat set 5. Kalau nak dapatkan point kat sini. Point kat sini, cikgu akan buat apa? Negative 3 tolak dengan set 5. Sebab jarak dia set 5 ke belakang. Okay, ni kalau set. Kalau nak nampak lagi jelas, cikgu buat nombor eh. Katakan cuba negative 3 kat sini. Jarak sini ialah 2. Jarak sini pun ialah 2. Okay. Macam mana dapatkan koordinat kat sini? Negative 3 plus 2, right? So, negative 3 plus 2 is equals to negative 1. Okay, macam dapatkan koordinat kat belakang ni. Negative 3 minus 2. Negative 3 minus 2 dapat negative 5. Boleh ke? Oh, faham.
Faham eh? Okay. So maksudnya tadi cikgu buat plus minus yang dekat atas ni bukannya sebab positive negatif kat sini, bukan. Dekat sini cikgu nak hanya ambil dia punya distance. So of course kita akan conclude dia lah positif. So cikgu nampak distance dia positif. Dan nak dapatkan yang ni dengan yang ni sebab kita nak dapatkan nilai yang depan dan nilai yang belakang dia. Okay. So inilah first question. Okay, kita try buat example lain dulu untuk lagi nampak. So kita try buat example yang kedua. This one. Write the equation of ellipse that has vertices. Okay. Now dia minta kita cari untuk, dia minta kita cari equation. Tadi dia minta kita keluarkan maklumat this one. Center and. Okay. Kita keluarkan maklumat dulu. So kita ada vertex and foci. Okay, you observe setiap point ni. Apa point yang constant dekat setiap, dekat tiga-tiga koordinat ni, apa point yang constant? Yang tak berubah. Negative. Okay. So negative 5. Okay, good. You tengok eh. So negative 5, negative 5, negative 5 and negative 5, right? Okay, now. So you gambarkan. Kalau lah negative 5 ni ialah paksi Y, right? So, kau pilih eh. Beritahu cikgu eh. Dia macam ni ke? Yang pertama ke? Ataupun warna biru ni? Jawab Y tak berubah. Sebelum Y tak berubah, mana satu? Biru ke hijau? Biru. Okay, biru. Nampak? Biru. So kita fikir logik. Kalau awak hafal, awak pening lah. So kita akan ambil yang biru eh. Sebab apa? Y tak berubah kan? Okay, nak bagi faham kan? Kejap, okay. Focal dulu. Cikgu ada focal. Negative 1, negative 5. Ni katakan F1. F2 cikgu ada 5, negative 5. Lepas tu, ni negative 1. So of course kat belakang ni negative 3 lah. V1. Negative 3, negative 5. This one is V2. 7 and negative 5. Okay. Kena logik lah kan. Nak check. Senang dia nak check. Macam ni logik dia. Nombor dia kena makin bertambah lah. This one is negative 3, negative 1, 5 and 7. Okay, betul lah. Kan cikgu, so ni awak punya line lah. Kan ada 4 koordinat kan. Macam ni cikgu tahu yang salah satu koordinat tu bukan nilai center. Bukan nilai? Center. Kena center. Okay, sebab kita tak cakap center, dia kata apa? Dia kata vertices. Kita faham tadi kan, vertex kan kat bucu. So cikgu tahulah nilai tu, cikgu tahu nilai ni paling kecil, ini paling besar kan. So of course vertex kat sini dengan kat sini. Dan dua ni dia kata foci. Foci ni plural untuk focus. So ni dua-dua ni lah focus dia macam ni. So cikgu tahu, dapat tahu nilai-nilai dia. Okay now. So untuk dapatkan equation, okay kita tengok eh. So equation kita ialah, cuba kat sini lah. X minus H square plus Y minus K square. Ingat kalau X mesti ada A square. Kalau Y mesti ada B square. Okay. So kita perlukan maklumat center, maklumat A dengan maklumat B. Itu kita perlukan. So center kita ialah HK. Kita perlukan maklumat A, maklumat B. Kita perlukan maklumat H, K, A dan juga B. Okay. So tengok balik kita punya maklumat kita ada ni. So of course center ialah midpoint di antara dua fokus ni. Tu center. Center somewhere here. Midpoint. Center pun nak cakap midpoint di antara dua vertex pun boleh. It's up to you lah. You nak define center tu di antara dua ni. Ataupun you nak define di antara dua ni. Dua-dua betul sebab dia memang tengah-tengah. So untuk cari center, kita akan buat midpoint. Cikgu akan buat midpoint di antara F lah eh. F1, F2. Kalau you nak buat V1, V2 pun boleh. Sebab memang betul. Dia ialah center di antara dua-dua maklumat tu. Tapi kalau fokus ni, fokus ni bukan center di antara dua ni. Tu kena faham. Fokus bukan center di antara dua maklumat ni. Okay eh. Okay, so how to find midpoint. Buat bracket besar. X1 tambah X2, negative 1 tambah 5 square, bagi 2, negative 5 tambah negative 5 bagi 2. So basically dapat Y dia memang negative 5 pun lah. Cuma nak kira X kan. So this one you can dapat 4 divided by 2 is 2. So 2 negative 5. So ni center, akan jadi center. So dah dapat dah maklumat H dengan K. Saya nak cari maklumat A dengan B pula. A square and B square lah. Okay, berdasarkan gambar ni, apa maklumat yang boleh keluarkan? Berdasarkan satu line macam ni kan? Maklumat apa boleh keluarkan? Beritahu cikgu. Kalau gambar raja awak macam ni, of course ellipse dia macam ni kan? Ellipse dia bentuk macam ni lah sebab dia ni vertex.
Fokus somewhere here. Ni fokus. So, apa maklumat yang awak boleh keluarkan daripada satu line ni? Nilai A ke nilai B? E. A, right? Nilai A betul? A kan? Okay, so A. So, sekarang awak tahu center awak tadi ialah 2 negative 5. So, center ialah 2 negative 5. So, sekarang awak boleh tahu nilai A. A adalah daripada center pergi vertex. Kan nilai A kan? Center pergi vertex adalah nilai A. Okay, apa jarak daripada center pergi vertex? 5. Yeah, 7 minus 2, 5. So, A lah 5. So, awak dapat A lah 5. So, your A is equals to 5. Tapi kita perlukan A square. So, A square is equals to 25. Okay, biar dulu. Selesai. Okay, B pula. Macam nak cari B? Macam nak cari B? B tak ada. Tak tahu. Cuba tak tahu dekat atas ni berapa. Okay, kita boleh buat apa? Kita boleh cari nilai C dulu. Awak boleh tahu nilai C kan? Okay, how to get C? C lah daripada mana ke mana? Ulang balik. C daripada mana ke mana? Center ke focus. Okay, good. Okay, tengok balik C. C daripada center pergi focus. C ialah, ni ialah C. Jarak C. So, daripada gambar rajah tadi, yang ni. Yang ni. C ialah daripada center pergi focus. Okay, apa jarak dia? 5 tolak 2 dapat 3 kan? 3. 2 tolak negatif 1 pun 3. Ha, sama. Dua jarak 3. So C ialah 3. Okay, tak tahu B tak apa, kita buat C dulu. Okay, awak tahu C awak ialah 3. So awak punya segi square ialah 9. Okay, sekarang awak tengok awak ada maklumat C dengan maklumat A. Agak-agak boleh dapat B ke? Boleh. Okay, how to find B? Boleh kan? Okay. Kan bentuk macam ni, kalau bentuk macam ni A besar, right? So kalau A besar, A lagi A square lagi besar pada B square, maksudnya untuk dapatkan nilai C square, awak akan buat A square yang tolak dengan B square. So awak ada maklumat C square 9. Awak ada maklumat A square 25. You tak tahu maklumat B square. So you boleh cari B square. B square ialah 16. So dapat tiga-tiga maklumat dah. Dah dapat maklumat center, maklumat A, maklumat B. Sekarang kita masuk dalam formula. So formula ialah so X tolak H square plus Y tolak K square equals to 1. Ini ada A square, ini ada B square. So masukkan center awak, center 2 negative 5. So X tolak 2 square, A square ialah 25 tambah Y, K. K ialah negative 5. So negative positive. Y plus 5 square, your B square is equal to 16. Not equal to 1. Ni lah awak punya equation ellipse. Kan soalan nombor 2 ni? Boleh follow tak? Cikgu memang buat daripada segi visualize, awak visualize awak punya gambar tu. You visualize. Then bila awak dah mahir, awak boleh hafal formula lah. It's up to you. You boleh choose untuk hafal formula. Okay, so cikgu dah terangkan tadi. Kita kena observe dulu soalan tu. Dia bentuk macam mana, shape of the ellipse. Yang cikgu dapat lihat bahawa bentuk dia macam ni lah. Yang dia sebaris macam ni. Kita faham nak cari center A and B. Okay, try next example. Okay, ni example 3 dia kata. Sketch the ellipse. Okay, now we want to sketch this ellipse. X minus 1 square over 25 plus Y square over 16 equal to 1. Ellipse memang akan equal to 1. Okay, sebab dia akan bawa semua constant tu ke bawah untuk jadikan dia value of A and B. Kita akan cuba sketch ellipse macam mana. So of course, macam pernah cakap dekat awak, untuk equation ellipse, kita sentiasa boleh keluarkan maklumat center, maklumat A square and maklumat B square. Kalau daripada equation circle, kita sentiasa boleh keluarkan maklumat center and radius. So tu benda yang awak jangan terlepas pandang lah. Okay, now, so your center. So what's your center from this equation? 1, 0. Yes, good. 1, 0. Okay, kita recall balik. What is the formula? X minus H square over A square. Y minus K square over B square equals to 1. So tengok center kita HK. Yang kena faham dia mesti tolak situ. Jangan terlepas pandang, dia tolak. Okay, so center 1, 0. Your A square is equals to 25 and your B square is equals to 16. Okay, now shape of the graph. So berdasarkan maklumat ni, A square and B square ni, apa yang lebih besar? A besar, right? So kalau A besar, A square besar, you punya shape macam ni. So ni lah awak punya ellipse. Okay, sketch dulu. So ni ellipse awak.
Okay, kenapa cikgu tahu bentuk cikgu macam ni? Sebab A lagi besar daripada B square. Sebabnya A square lagi besar daripada B square. So ni shape dia. So kita akan buat paksi dia. Ni major. Ni minor. Okay, kita keluarkan maklumat dulu. So kita dah ada sekarang maklumat center. So center kita ialah 1, 0. Okay. So dekat ini memang akan ada apa? Focus and vertex, right? So ini ialah F1. So ini F2. Ini V1. Ini V2. So this is V3 and V4. Tugas kita kalau dia minta sketch, kita kena letak semua koordinat dia dan juga paksi. Okay, sekarang kita akan figure out apa koordinat untuk setiap term ni lah. So sekarang A square is equal to 25. So A square 25, jarak ni ialah A tau. Jarak ni ialah A. Ha, tu kena faham. Dia bagi A square tapi jarak ni ialah A. A square 25, so our A is equal to 5 lah. 5. Kami, sebab dia ialah, yes, dia ialah distance. We have to take the positive value. So A is equal to 5. So kalau lah A equal to 5, recall balik. Kalau dia sebaris, yang takkan berubah ialah nilai Y. Nilai X akan berubah. So dah faham dekat sini semua nilai Y takkan berubah. Semuanya nilai Y takkan berubah. Nilai Y takkan berubah. Okay, nilai X akan berubah. So apa X dekat V2 ni? 1 tambah 5 dapat 6. So kalau dekat V yang V1 ni, V1 yang belakang ni, 1 tolak 5 dapat negatif 4. So this is negatif 4. V1, so this is negative 4. Tengok kan, cara cikgu buat kan, betul kan? Macam mana nak buat? Tambahkan je lah, tambahkan nilai X tu. Okay, so selesai dah bahagian V1 and V2. Okay, cuba tengok V3 and V4 pula. Cikgu tahu jarak sini ialah B. Tapi dia bagi B square. So from here, B square is equal to, is equal to 16. So your B is equal to 4. So B is equal to 4. Yang ni pun B ialah 4. Okay. Kalau sebaris macam ni, V3 and V4 ni yang tak berubah ialah nilai X. X takkan berubah. Y akan berubah. Kalau tak nampak, awak lukis, bayangkan. So ni X ni Y kan. Kalau ada sebaris macam ni, tengok nilai Y akan berubah. Nilai X akan sama. Okay. So apa nilai Y kita? Kalau ni 0, center ni Y dia 0. 0 plus 4, 5. 0 minus 4, negative 4. Okay, so dah banyak dah selesai. V2, V3, V4 selesai, selesai, selesai. Dua lagi tak selesai, itu jarak. Bukan 4 ke? Saja nak test. Kau sampai 4-4 kan? Okay, simpan eh. Sorry, tak salah. Kau sampai 4-4. Okay. So yang tak selesai lagi ialah focus. Okay. So recall balik, apa jarak di antara sini ke sini tadi? Apa dia punya nilai? Apa dia punya huruf dia? C kan? Okay. How to find C? Okay, now you tahu you punya equation sekarang, A square greater than B square. So how to get C? Formula untuk C ialah, kalau A lagi besar, mesti A yang tolak B. Okay, so what is your A square? A square is 25. 25 minus 16, you akan dapat 9. So C square is equals to 9. Jadi C akan jadi 3. 1 minus 3 dapat negative 2. 1 plus 3 akan dapat 4. Okay, so ni semua awak punya nilai lah. Awak punya graf. Okay, so cikgu padam yang ni. Dah nampak dah semua value dia. Kita boleh padam. Ni padam, ni padam. Okay. Dalam exam dia memang nak tengok semua koordinat ni. Dia akan check koordinat ni betul ke tak. Ni dia akan check semua koordinat ni. Okay, once dia dapat koordinat, you akan buat dia punya paksi. Okay, untuk lukis paksi Y, you akan tengok koordinat pada paksi X. Okay, tengok koordinat pada paksi X. Yeah, koordinat pada paksi X eh. So ni negative 4, ni negative 2, ini 1, ini 4, ini 6. So of course paksi Y akan berada somewhere here. Ini paksi Y awak. Sebab apa? Dekat depan paksi Y, X koordinat ialah positif. Dekat belakang paksi Y, X koordinat negatif. Logik tak kedudukan cikgu ni? Cikgu ulang eh. Kini paksi Y kan? Depan paksi Y, X koordinat mesti positif. Tengok semua X koordinat dia. Positif, positif, positif. Belakang paksi Y, X koordinat kena negatif. Negatif, negatif.
Okay. Sekarang pasti X. Nak buat pasti X, kita akan tengok nilai Y. Kita tengok nilai Y. Ni kan. Nilai Y you ada 4, 0 and negative 4. So of course pasti Y berada dekat 0 ni lah. So ni pasti Y awak. Ni pasti Y. Ni pasti Y. So ni pasti X. Ni pasti X. So ni lah graf awak full marks. Okay. So dekat dalam, kalau dia minta sketch, memang soalan ni memang literally dia minta sketch kan. Sketch the ellipse. Okay, untuk sketch, you mesti ada setiap koordinat ni, cikgu ulang eh. Setiap koordinat center, focus, vertex and you kena ada axis. Ni sketch. Okay. Kenapa cikgu tak ajar sketch buat paksi dulu? Okay, katakanlah eh. Cikgu pernah tengok pelajar kalau buat paksi dulu kan. Katakan buat paksi dan dia plot points kan. Kebanyakan ni bila dia plot point, contohlah dia dapat point macam ni kan. Dia akan terbuat bentuk diamond. So once awak sketch macam ni, awak tak akan dapat markah shape. Sebab ni bukan ellipse, ini diamond. Itu dia punya pro and cons lah. It's up to you. Cikgu cuba terangkan cara untuk buat shape dulu. Lepas tu you cari point-point dia dan you buat paksi. Ataupun kalau you rasa susah, you boleh nak start dengan paksi dulu. Tapi you kena pastikan, maksud you nak connectkan all the points, you kena jadikan dia betul-betul bentuk ellipse. Bentuk ellipse lah, bukan bentuk diamond. Itu dia punya pro and cons lah. Okay. So this is example 3. You try example 4 lah. Last soalan example 4. Find equation of ellipse. So minta cari equation ellipse. Center 3, 1. So this is HK. Okay. Center 3, 1. HK. And major axis running parallel with the Y axis. Macam mana awak bentukkan shape dia. Apa shape dia awak rasa? Major axis dia parallel dengan Y axis. Ini Y axis. Dia kata major axis dia parallel dengan Y. Okay, this is Y axis. Major axis parallel dengan Y. So bentuk dia adakah A ataupun B? Begitu cikgu. B. B. Major axis parallel dengan Y. Major yang ni tahu ni major. Cepat bagi tahu A ke B. B. Yes, parallel maksudnya apa? Parallel maksudnya ni, ni parallel. Kalau ni perpendicular. So kita nampak bahawa shape dia macam ni, ni shape dia. Ni shape dia. Okay. So dia bagi shape, kalau dah tahu ni shape awak, ni shape. Dia kata length of major 10. Maksudnya panjang major ni ialah 10. Length of major 10 ni semua 10. Center sama aja kan. Minor 6. Dia suruh sketch. Boleh dah kot, awak rasanya nak buat. Dapat idea dah kot. Ni awak dah punya, awak punya shape. So awak tahu center kat sini. Dia kata center 3-1. So katakanlah center ni 3-1. So ni major. Okay, so ni V1, ni V2 katakan. This one is F1, this one is F2. Okay, dia kata jarak di antara, dia kata panjang major ni adalah 10. So kalau panjang major ni 10, maksudnya ni berapa panjang dia? 5 lah kan? Ni 5, ini pun 5. So kalau 5-5, maksudnya boleh dapat dah kot. Apa maklumat vertex? Kalau dekat sini yang tak berubah ialah nilai Y, nilai X kan? So ni 3. So 1 plus 5, 6. Kalau bawah ni, X tak berubah, 3. 1 minus 5, negative 4. Macam tu. So sekarang B pula. Dia teruskan nanti. Sebab dah pukul berapa dia ni? Minor 6. So kalau minor 6, so ni 3 lah. Ni 3, ni 3. Dia awak boleh dapatkan nilai kat sini, vertex ni. Once dapat vertex ni, cuba cari nilai C pula untuk dapatkan fokus. Dan you cari dia punya paksi. X and Y. Boleh? This one. So this is your homework untuk kali ni punya kuliah. Ni homework awak. Cikgu akan teruskan lagi lah lantai 2 ni. Cikgu akan buat jawapan. Okay? Okay cikgu. So itu je untuk hari ni. Dah nak gerak kan pergi tutorial. Okay, thank you class. Terima kasih cikgu.